Apa ni ambil pelayar pula ni? Adik dia ni pun. Haura tengok Haura. Haura. Tengok. Oh dia awak bawa tu. Oh, pakai tu, pakai tangan je. Tutup. Dah, sekarang tak. Tak payah nangis. 1 hour later. Ya. Tu. Tengok sebelah. Senyum. Smile. Tu sebelah tu bila nak cabut? Belum goyang lagi. Ya ke? Ha. Mama tengok goyang, Mai senyum macam cabut lagi sebelah. Sini Mama nak cabutkan lagi sebelah. Smile. Ana tak ada gigi.